Ya, rakyat Malaysia seharusnya berbangga dengan pengiktirafan dunia terhadap keupayaan negara ini menangani penularan COVID-19. Pengiktirafan tersebut tidak mungkin tercapai tanpa komitmen dan kerjasama berterusan semua pihak, khususnya petugas barisan hadapan yang bekerja keras melawan COVID-19. Menerusi sidang video bersama petugas kesihatan Hospital Sungai Buloh pagi tadi, Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin memberikan kata-kata semangat sambil menzahirkan penghargaan kerajaan terhadap mereka. Assalamualaikum, selamat pagi. Selamat pagi, Yang Amat Berhormat. Apa khabar, sihat semua? Baik, terima kasih. Oh, nampak dah berdiri tegap, masih boleh tegap diri lagi. Dah berapa lama dah bekerja daripada sejak awal lagi tu? Sejak COVID-19 ni sejak 25 Januari sebagai pasukan barisan hadapan. Oh, sampai sekarang? Ya, sampai sekarang. Ya. Kalau di hospital sana berapa orang yang terlibat? Doktor, jururawat dan lain-lain pegawai perubatan, ramai yang terlibat? I must say that we have achieved a great success in way. Though COVID has not been over yet, but I've seen the graph dipping and the curve is going down, and of course it is all because of the hard work that you all have been doing. Of course, it's a combined effort of everybody, and this is something that we all owe to you. And I must say that you are still in high spirit. That is something which is good, because I want you to be strong and able to face this challenge. It's not an easy task. Tan Sri Muhyiddin turut diberi taklimat berkaitan perkembangan terkini pesakit COVID-19 di hospital berkenaan oleh pengarahnya, Dr. Kuldip Kaur Prem Singh. Dalam pada itu, beliau menyifatkan ribuan petugas barisan hadapan seluruh negara sebagai wira tak didendang. Pengorbanan tersebut cukup besar dan tidak ternilai harganya. Mengakhiri sidang video itu, Perdana Menteri berdiri dan memberi tepukan sebagai simbolik menghargai pengorbanan petugas barisan hadapan negara dalam memerangi wabak COVID-19.